Okey, ni kami nak buat rendang ayam. So, cili kering, bawang merah, bawang putih, halia, lengkuas tu kita blend. So, later baru kita masukkan 2 kunyit, 2 lemon parut yang resik dan juga santan, okey? Tomek bahan-bahan blend tadi. Okey, kita biar sampai cili ni masak sikit, lepas tu kita masukkan ayam. Okey, kita dah masuk dah ayam dalam ni. So, kita biar dia lembut. So, rendang ni kalau orang tak ada gigi pun boleh makan ayam tu. Okey, okay, kita masukkan santan. Okey, kita masukkan resik ya. Semalam satu Malaysia ya, cari 2 kunyit 5 perut, tak ada ya, nanti bila ada sikit-sikit hak tanam kat pokok boleh lho, tak sangat ikan. Okey, dah siap dah rendang ayam di pagi raya. Okey, kami nak buat nasi rainbow. Aisyah panggil nasi rainbow lah, tapi dia sebenarnya nasi hujan panas. So ni bawang putih, bawang merah, halia kami dah blend dah untuk tomeh. Itu ni susu cayak, pakai minyak sapi, daun pandan untuk nasi. Ni ah, beras. Kalau beras 7, ayam 7, masak seperti biasa. Cuma lagi bahan-bahan ni ketumis, masuk dalam beras, masak nasi seperti biasa. So ni bahan-bahan kemudian hari ya, gitu. So saya akan tunjuk macam mana nak buat nasi hujan panas sebab kawan kami dia kata nasi dia jadi unicorn. Dia tuang semua pewarna masuk dalam beras tu jadi nasi unicorn. So kami saya buat demo, untuk nasi hujan panas tu pakai chopstick je. Oh, senang saja.